Saya nak mulakan ucapan saya dengan soal reformasi institusi pendidikan negara. Kini sekolah seperti dibelenggu dengan krisis keselamatan dari hari ke hari. Dan kerana krisis keselamatan ini, sudah timbulnya defisit kepercayaan di antara ibu bapa dan anak-anak kepada sistem persekolahan negara. Puan Yang Dipertua, saya merupakan salah seorang graduan sistem persekolahan awam daripada TASKA ke sekolah kebangsaan, sekolah menengah sampai ke institusi pengajian tinggi. Bagi anak-anak yang datang daripada kelas pertengahan dan B40, ini adalah harapan utama bagi mereka kerana pendidikan adalah jalan yang terbaik untuk membebaskan keluarga daripada belenggu kemiskinan. Dari kes Zaira Karina, kes buli di Johor yang, hanya, yang menyebabkan penggegaran otak, Kes rogol berkumpulan sampai berani untuk merakamnya ke kes terbaru yang berlaku pada pagi ini di mana adik yang berumur 16 tahun ditikam sampai mati. Ini semua berlaku dalam persekitaran sekolah. Sekolah ini adalah seperti rumah bagi kita, rumah yang kedua. Cikgu adalah bagaikan ibu bapa di sekolah. Tempat yang patut dilihat sebagai tempat yang paling selamat selepas rumah kita. Sekarang tidak asing lagi apabila ada perkataan bunuh, rogol, buli yang sentiasa berlaku. Jangan sampai satu hari nanti masyarakat ibu bapa menormalisasikan perkataan-perkataan sebegini di institusi pendidikan kita. Saya risau kerana dalam beberapa ucapan saya lepas saya dah kongsikan data dan statistik yang menunjukkan di mana sekolah kebangsaan yang sebelum ini merupakan pilihan utama bukan setakat golongan pertengahan-pertengahan atau B40 tetapi orang kaya pun memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka tetapi dari tahun ke tahun trend ini telah berubah bukan setakat orang yang datang daripada satu bangsa tidak lagi memilih sekolah kebangsaan sebagai sekolah utama tetapi kini ada juga ramai orang Melayu daripada kelas pertengahan yang tidak lagi memilih sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama mereka saya rasa kalau kita buat Simple study. Lihat tanya ibu bapa contoh yang pergi ke sekolah kebangsaan anak-anak di kawasan Kelang Valley dan tanya mana ibu bapa ini menghantar anak mereka pada hari ini. Tepuk dada, tanya selera, kita tahulah jawapannya. Kalau tidak ada intervensi yang besar dan drastik, saya risau jurang ini makin lama, makin teruk. Dan defisit kepercayaan ini kalau tidak dipulih, akhirnya sukar untuk kita perbaiki. Kita boleh berbelanja puluhan bilion ringgit umumkan peningkatan belanjawan dari tahun ke tahun tetapi kalau defisit kepercayaan ini tidak diuruskan dengan baik sukar untuk kita pujuk ibu bapa untuk kembalikan anak mereka ke sistem persekolahan kebangsaan dulu di luar kita ada dasar you touch you go tetapi kini persepsi di luar yang dikongsikan kepada saya you touch you rogol you stay kerana lambat bertindak dan kenyataan yang kurang cermat persepsi sebegini timbul Walaupun ia persepsi, tetapi persepsi yang tidak diuruskan menyebabkan ibu bapa hilang hormat. Saya ada tiga cadangan yang saya ingin ketengahkan. Pertama, kita perlu serta-merta luluskan dana khas untuk pasang CCTV di setiap satu sekolah kebangsaan kita. Jangan guna helah dan alasan bahawa ini memerlukan dana yang besar. Saya pergi Shopee kejap je. DIY, do it yourself. Boleh beli CCTV RM50 bagi satu unit. Kalau nak canggih sedikit menggunakan tenaga solar RM200. Kalau satu sekolah dapat pasang 20 tak banyak. Kerana di Malaysia kita ada 10000 sekolah. Kosnya tidak begitu tinggi. Tetapi kalau tinggi pun kalau ia dapat memastikan satu nyawa pun diselamatkan itu adalah kos yang patut kita tangani dan membangganya kita tangani. Wah, boleh saya Mas jelas sikit. Selepas saya beri tiga okay. cadangan, celah boleh. Cadangan yang kedua, kita perlu siasat dan kita perlu berani miskinkan sistem sokongan pembuli. Kalau di negara maju, Puan Yeri Pertua, jika ada kes buli yang berlaku, tindakan tidak hanya diambil ke atas seorang pembuli. Warden akan diambil tindakan, pengetua akan diambil tindakan, senarai hitam akan dikeluarkan, penguat kuasa yang lambat bertindak turut akan diambil tindakan. Saya pernah bangkitkan ini pada ucapan-ucapan saya lepas. Setiap kali saya bangkitkan, kerajaan akan jawab kata, kita akan lakukan, jangan, ter, jangan takut. Daripada atas ke bawah akan ambil tindakan. Saya tanya satu soalan saja. Tunjuk satu saja bukti, mana penguat kuasa, mana warden, mana pengetua, mana sistem itu, seorang pun yang dah diambil tindakan. Lazimnya tak ada. Dan yang lebih mencemaskan, yang saya takut, bila saya dengar jawapan daripada kementerian ataupun wawancara ataupun terjah dilakukan oleh media bila ada kes bunuh, ada kes rogol, Mesti ada bicarakan soal Oh, nama baik sekolah Ini adalah sekolah yang terbaik Who cares ini sekolah terbaik ke tidak Kalau dah ada orang kena rugol Kena bunuh, kena buli Nama sekolah tu tak penting Yang penting adalah keselamatan dan nyawa anak-anak kita di situ Cadangannya ketiga Kerajaan turut Mua. perlu tegas Mua. Dengan dasar you touch Wah. Mohon mencelah. Sebab itu kita perlu cepat siasat Heret dakwa dan kenyataan-kenyataan yang perlu dikeluarkan oleh menteri, oleh kementerian perlu sangat tegas. Send an unequivocally clear signal bahawa buli sekecil mana pun tidak akan ditoleransi. Kerana kalau salah cakap walaupun dengan niat yang baik, persepsi itu akan berterusan dan berlarutan. Muak, syalam. Tak maaf. Orang Sahabat saya dalam jawatan kuasa. <laughs> Baik MUA, uh, saya uh, setujukah kalau MUA kita impose ataupun wajibkan uh, setiap mereka yang bekerja ataupun nak jadi guru, nak jadi security guard, nak jadi makcik cleaner dalam sekolah, uh, kita wajibkan mereka melalui satu ujian macam apa yang di Australia buat, working with vulnerable people. You must get the certificate baru boleh kerja di sekolah sebab kita baru dengar tadi ha security eh uh, amang seksual di itu cukup uh, mendebarkan. Semakin hari semakin teruk uh, sekolah kita dan macam Mua cakap tu. Defisit kepercayaan ibu bapa dah tak percaya so. tentang uh, untuk menghantar anak mereka ke sekolah. Saya setuju 110%. Saya harap ia dimasukkan sekali ke dalam ucapan dan jikalau ibu bapa untuk ibu bapa lepaskan anak mereka ni tak senang ya nak nak untuk berjam-jam di sekolah setiap apa lima hari seminggu ya berbulan-bulan tidak mudah. Sebab itu kalau apa-apa jalan yang boleh kita naikkan keyakinan ibu bapa kepada sistem persekolahan kebangsaan wajar kita terima dengan baik. Isu kedua yang ingin muakupas adalah isu prasekolah. Pertama sekali kita perlu faham mengapa prasekolah ataupun pendidikan awal ini sangat penting. Ia sangat penting kerana pada umur yang mudalah di sinilah paling senang untuk kita mendidik anak-anak kita, tidak kira yang miskin atau yang kaya, untuk dapat pendidikan yang berkualiti sebelum mereka sertai sekolah kebangsaan pada umur tujuh tahun. Kalau dari muda mereka dah diasah, karakter sasiah mereka dibina, bila masuk lebih senanglah untuk diintegrasikan dalam kelas yang lebih besar. Tetapi juga taktik you kill two birds with one stone dengan izin. Sambil kita mendidik anak-anak kita, sambil kita memperkasakan pilihan wanita untuk berkejaya. Dan di Malaysia, kalau dibandingkan dengan uh, average, ya, purata, golongan wanita berkejaya, berprofesional, kita masih ketinggalan jika nak bandingkan dengan negara-negara OECD. Dengan itu, kita perlu bantu wanita-wanita, ibu-ibu muda ini supaya mereka dapat mengekalkan kejaya profesional mereka sambil menghantar anak mereka untuk dididik dengan baik. Mari kita lihat status prasekolah di Malaysia. Mengikut kajian yang dibentangkan minggu lepas di Parlimen oleh jawatan kuasa khas Parlimen, kita memerlukan sekurang-kurangnya 40,000 taska ataupun prasekolah. Tetapi yang ada di Malaysia tak sampai 4,000 pun. Maksudnya kita hanya fulfill 10% saja. Dan daripada 10% tersebut, lebih 2 per 3 puan di pertua tidak berdaftar, tidak ikut piawayan, tidak ikut SOP. Keadaan ini sangat mencemaskan. Bagi prasekolah swasta pula, kos daftar one off masuk saja RM2000. Ada yang jauh lebih tinggi RM2000 ni pun lah Tak cukup RM2000, setiap bulan satu anak RM300 ke RM500. Kalau di kawasan Klang Valley, RM500 tu kamu baik baiklah ada yang sampai RM1000. Itu ada satu anak. Kalau ada tiga anak, macam manalah nasib ibu muda, keluarga muda tu macam perlu memiskinkan diri mereka untuk menghantar anak mereka ke sekolah tak kasihani ke nasib mereka? Sebab itu saya ingin memberikan tiga cadangan kepada kementerian. Cadangan pertama, kita ada 10,000 sekolah kebangsaan dan sekolah menengah di seluruh Malaysia. Kita pastikan bahawa setiap satu dilengkapkan dengan taskar dan prasekolah yang perlu dimulakan serta-merta pada tahun depan. Saya dengar mantan yang berhormat Menteri Ekonomi yang berhormat pandan sebelum ini katakan kita akan integrasikan prasekolah kepada sekolah kebangsaan Tetapi saya selalu katakan The devil is always in the details Idealisme kalau tidak diterjemahkan Kepada pelaksanaan, sukar untuk kita maju ke depan Saya tengok belanjawan tidak ada Perincian tersebut, berapa banyak Sekolah daripada 10 ribu ni ada Akan dilengkapkan dengan Pendidikan prasekolah pada tahun depan Berapa lama perlu kita tunggu Supaya akhirnya sasaran 40 ribu ini Akan tercapai No details, scan in details sebab itu saya cadangkan buat serta-merta pastikan bahawa daripada 10,000 sekolah ini kita lengkapkan dengan prasekolah supaya di semua di setiap satu daerah memang akan ada prasekolah yang berkualiti dan tidak perlu kita hanya harapkan prasekolah swasta semata-mata. Tapi kita perlu berani berikan peruntukan secepatnya mungkin. Kerana kita perlu ingat kalau kita lewat bertindak lagi ramai ibu muda terpaksa meninggalkan kerjaya mereka dan itu adalah kehilangannya besar kepada negara tercinta kita. Cadangan cadangan kedua. Kita perlu berikan insentif kewangan dari kerajaan kepada pemilik taska. Jika mereka lakukan perkara tersebut, kalau kita berikan insentif tersebut, mereka perlu integrasikan taska yang menawarkan harga rahmah dengan sistem pendidikan nasional. Saya beri contoh, dan di sini mungkin sedikit sensitif daripada sudut politik, tetapi untuk kita bawa negara kita ke depan perlu ada keberanian dan ilmu politik untuk kita berubah bersama. Saya beri contoh. Banyak dalam dewan ini sebelum ini bicarakan soal kebajikan pekerja dipasti. Ya? Realitinya di seluruh Malaysia ada ramai cawangan-cawangan pasti turut di muah. Dan saya faham mengapa ibu bapa memilih. Akhirnya ia adalah kerana kos rahmah tersebut. Bukan semua yang boleh bayar kos yang tinggi. Tetapi saya juga faham kerana ini adalah institusi swasta agak sukar untuk mereka dapat dana yang mencukupi untuk baik pulih, naik taraf, pastikan bahawa gaji-gaji terurus ke tahap yang lebih baik. Saya ingin cadangkan bukan setakat bagi paskilah tapi bagi tadi kanuri ke apa-apa di seluruh Malaysia. Ya, tawarkan kepada semua. It is an opt-in policy. Tapi perlu pastikan insentif ni insentif yang baik dan memberangsangkan. Kalau mereka setuju ikut SOP kerajaan, kerajaan akan memberikan insentif kewangan kepada institusi pendidikan ini dengan dua maklumat. Pertama untuk pastikan bahawa kos prasekolah itu dapat diturunkan dan ditawarkan kepada kumpulan B40 dan M40 yang kedua adalah untuk memastikan bahawa kebajikan pekerja-pekerja dapat terbela supaya kita tidak hanya menuduh tapi kita bimbing dan bantu supaya akhirnya kita dapat integrasikan win-win bagi anak-anak sekolah anak-anak kita. Cadangan yang ketiga, kita naikkan pengecualian cukai bagi mereka yang menghantar anak mereka ke, ke, kepada taska. Saya faham sekarang ada tetapi sangat sedikit. Kita perlu realistik dalam bab ini. Tadi saya kongsikan ya, sekarang apa? Kos bulanan yang kena cover hanya dalam RM300. Minta maaf, RM250 secara bulanan. Saya tanyalah saya ikhlas. Mana kamu nak dapat RM250 sebulan ni? Memang tak ada. Tu satu anak. Tiga anak, kos one off bayar tahunan pun dah jauh lebih tinggi daripada pengecualian cukai yang diberikan sekarang. Pengecualian cukai ni banyak impak kepada kelas golongan pertengahan. Dan inilah saya rasa golongan yang paling penting untuk kita bela. Bukan kata B40 tidak penting, penting. Tetapi ada banyak infra sokongan kepada mereka. Kelas pertengahan ni dia macam sekejap ada, sekejap tak ada. So dalam bab ini, wajib kita bimbing bantu, berikan kenaikan pengecualian cukai times two. Tak cukup satu, naikkan dua kali ganda. Saya yakin kalau kita lakukan perkara ini, dalam tempoh masa dua, tiga tahun, kita dapat capai maklumat di mana Malaysia bukan setakat dapat memberikan pendidikan cuma bagi pendidikan sekolah rendah dan menengah tetapi insya Allah dilanjutkan kepada pendidikan prasekolah supaya kita dapat integrasikan sistem pendidikan yang berkualiti tinggi.